Dan ada bersama Pak Cik DIY. So hari ni Pak Cik nak review salah satu cermin yang penting juga untuk zaman-zaman yang COVID ni, ataupun bagi yang suka potong rambut sendiri dekat rumah kan. Kadang-kadang kalau ada cermin yang keping tu je memang susah sikit lah, kan, sebab nak tengok bahagian belakang kan, bahagian tepi semua kan. Jadi ada satu cermin ni, dia boleh, kita boleh tengok back view dengan mudah. Okay, contohnya macam ni lah. Okay, macam ni. So boleh tengok tepi ataupun belakang ni pun boleh tengok. Kalau kita tengok sini dengan cermin ni, dengan cermin ni, dia boleh nampak sebab dia boleh gerak. Okay, so kita tengok dulu cermin ni macam mana rupa dia. Sebab dia claim macam tu kan. So kita tengok dulu. Okay, so dia punya size dia ni lah, 318/190 mm. Dia punya berat dia dekat 1.5 kg lah. Okay, so ni boleh beli je dekat online lah. Dekat apa, online shopping tu ada, boleh cari lah. Memang ada, senang je cari. Okay, memang ada. So apa lagi kebaikan dia, dia kata kat sini dia boleh gantung dekat pintu. So okay lah, tak perlu nak tebuk-tebuk dinding semua kan. Dia ada penyangkut dia kat sini yang boleh gantung kat pintu. Okay, so kita tengok dulu kat dalam dia macam mana. Okay, so bila nak beli, make sure bagi tahu dekat seller tu supaya dia wrap betul-betul. Okay, kalau tak dia bagi kotak macam ni, macam ni je dalam dia. Okay, takut pecah je, pecah je. Bukan apa, leceh sebab nak kena apa, nak kena minta refund lah apa semua. Tapi ni tebal jugalah dia punya apa, protection ni. Okay, so inilah cerminnya. Okay, dia lipat 3. Okay, ni dia punya ensel lah. Ensel tepi ni, ensel tepi ni. Okay, so dia besar ni je. Okay, so first kita ambil ukuran dulu lah. Kita nak tahu kan ukuran, tak kecil je. Okay, so dia punya lebar dalam 30 cm. Okay, 30 cm. So dia punya tinggi adalah dalam 19.5 cm. Okay, 19.5 cm. So itulah ukuran cermin anda. So kita tengok dulu kat dalam dia, cermin dia macam mana. Bagus, dalam dia ada bubble wrap. Okay, so inilah cermin dia. Okay, satu. Ini cermin kedua. Ini cermin kedua, dan ini cermin ketiga. Okay, dua, tiga. So dekat cermin ni memang dah nampak macam kabur kan. Sebenarnya dia ada wrap lagi ni dalam ni. Kena cabut plastik ni. Ada plastik wrap lagi. So cabut plastik tadi nanti dia akan clear lah. Okay, so dia macam ni lah. So cara guna dia tu pun mudah je. Okay, cara guna dia contohnya. Oh, sebelum tu ada tengok dulu. Ini dia punya penyangkut dekat pintu tu yang dia cakap tu. So dia kena buka dulu. Finishing dia cantik lah. Okay, harga dia dalam 60 ke 70 lah. Ni, so ni lah dia penyangkut dekat pintu tu. So anda boleh dirikan dia. Boleh tarik. Dia guna besi eh. Ni, benda ni besi. So boleh tarik, tarik ikut ketinggian lah. Ikut ketinggian pintu anda tu dengan ketinggian ketinggian muka tu. Okay, so biar dia sama level dengan muka kita. So macam tu je lah, gantung je lah kat pintu. Okay, so ni besi. Okay lah, tahan lah. Dia bukan yang apa kata apa, yang plastik ke apa ke, yang tak tahan ke, besi lah. Okay lah. Dan dia pada betul sekali mudah simpan. Dah tolak, dah siap guna, tolak, dah lock. Tolak, lock. Okay, nampak lock. Lock saja. Okay, so cara guna dia mudah aja. Contohnya ni kita buka. Okay, kita buka macam tu. Contohnya anda nak potong bahagian depan, tengok depan ni. Okay, nak tengok tepi, tengok kat sini. Tapi tengok daripada tepi cermin ni. So nampaklah
bahagian tepi kepala tu ataupun sini. Kalau tengok belakang, tengok sini, tengok sini. So tengok belakang ni. So nampaklah bahagian belakang. So mudah tak nak potong rambut sendiri? Mudah kan? Ha. So cermin ni, setakat ni pakcik rasa berbaloi lah guna. Ha, berbaloi guna. Dengan harga dia, dengan kualiti dia tu pun okey lah. Ha, dia bukan bodoh-bodoh plastik semua, tak. Dia solid betul. Hmm. Yang luar ni, bagian luar ni dia ada plastik lah. Ha. Bagian luar ni memang plastik, tapi dalam dia tu memang cermin betul. Bukan cermin yang apa? Cermin, kan cermin dia ada lagi satu tu, cermin yang bukan cermin tu. Dia sebenarnya dia spray clear. Eh, dia spray apa? Chrome tu. Ha, dia bukan spray chrome. Dia memang betul-betul cermin. Ha. Cara check dia mudah je. Letak kuku macam ni. Okay. So tengok kat cermin tu. Let's say kuku dengan kuku tu dia ada gap sikit. Ha, dia ada gap sikit tu. Maksudnya tu cermin betul. Tapi kalau dia letak kuku dengan kuku tu dia betul-betul rapat macam ni. Ha, dalam cermin tu maksudnya dia cermin yang chrome tu lah. Ha, yang guna chrome tu. Ha. Bukan cermin lah. Maksudnya yang spray tu. Ha. Okay. So siapa nak dapatkan cermin ni boleh dapatkan lah online. Ha, cari je lah kat Lazada ke Shopee ke, memang ada. Okay. So don't worry. Okay. So itu saja untuk review kali ni. Bye.